Syukur kerana dapat tunaikan hajat dan sembelih sendiri lima lembu korban yang diberikan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Slim Allahyarham Datuk Mohd Khusairi Abdul Talib. Itu kata Setiausaha Masjid Jamek, Kampung Kuala Slim, Shukeriradzi Md Said. Shukeriradzi berkata lima lembu korban daripada UMNO bahagian Tanjung Malim diserahkan kepada beliau di pejabat ADUN Slim oleh Allahyarham sendiri sehari sebelum beliau meninggal dunia di Hospital Bentong pada 15 Julai lalu. Katanya beliau terasa sedih mengenangkan saat-saat pertemuan terakhir bersama Allahyarham apabila melihat lima lembu korban di pekarangan masjid terbabit. Tahun ini masjid terbabit mencatat jumlah lembu korban tertinggi dalam sejarah kampung berkenaan.